Jangan jangan jangan. Saya nak ini muka dia lah. Okay. Ni saya tak nak anda tarik banyak-banyak eh. Saya tak nak awak tarik macam ni. Saya tak nak awak tarik macam ni. Ni dia melipirkan kan? Ni lipat je. Baik-baik je. Pasal dia puffy. Kita tak nak ditarik. Kalau dia tarik, dia melipirkan je kan? Jangan. Macam ni. Jadi it looks fluffy. Yes. Semua sama. Boleh. Cik Kak pergi sana ambil tray 13x13 besar. Ambilkan untuk 4 orang ni. 13x13. Okay.